بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، وشفيع المذنبين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 11 23 bersama dengan 18 rabiul akhir 45 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah siapa dia masih ingat lagi nama kita azkar eh siapa dia ingat sebut boleh sebut boleh hadiah dia kitabul azkar ha tulis apa kali dah tak ingat-ingat juga nah nama dia tulis hilyatul abrar wa syi'arul akhyar fi talkhisid da'awati wal azkar al mustahabbah fil laili wan nahar ha, itu nama penuh dia terkenal dengan nama azkar an nawawi bukan zikir nawawi zikir nawawi kumpul daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kebanyakannya dan ada sebahagian juga daripada bacaan salaf uh, imam nawawi meninggal pada tahun 676. Ingat pelajaran eh? 676 Hijri. Itu kematian Imam Nawawi. Kitab kita pada kali ini kitab yang ke-13. Kitab Azkaril Akli wa Syurbi. Kitab tengok dalam terjemahan dia tulis 15. Dalam Arab 13. Kitab zikir doa dan bacaan ketika makan dan minum sebelum dan selepasnya jadi dalam kitab ni ia berkait dengan makan minum bacaan dia dan juga berkait dengan adab-adab bab yang ke-189 babu <Sessizuk> ma yaqulu idha qurriba ilaihi ta'amu tulis penuh penterjemah dia dia tidak tidak penuh dia ambil separuh bab bacaan apabila dihidangkan makanan mana bila makan yang orang tak depan kita kita baca doa qurriba ilaihi maknanya bila dihidangkan makanan kita baca bukan bila kita nak makan tu baca baca doa tengok makanan tu hak ni hak kita depan kita ni kita baca lalu itu sepatutnya. Bacaan yang ke-622 Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala Ruwina fi kitab Ibn Sunni kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni nama dia Amalul Yaum wal Lailah Amalul Yaum wal Lailah amalan sehari semalam An Abdullah bin Amr bin Al As radhiyallahu anhuma. ma. an Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan. Tulis itu. Diriwayatkan. Tulis diriwayatkan. Sebab hadis ini taif. Diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila makanan sudah didekatkan. Mana orang hidan dah makan eh? Baginda baca doa ni. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar Bismillah Maksudnya ya Allah berkatilah kami pada apa yang kau rezekikan kepada kami dan lindungilah kami dari api neraka Bila kita nak makan baca bismillah Tulis Darjah hadis Darjah hadis mengikut tahqiq Syekh Mastu dia kata hadis ini dhaif hadis ini dhaif dalam kita Nailul Autar takhrij ahaditsil azkar dia kata sanad hadis ini dhaifun jiddan terlalu lemah please kerana rawi dia Muhammad bin Abi Zuaizah matruk rawi dia ni orang panggil matrukul hadis maknanya orang tak ambil hadis dia Maka dia kata hadis makan ni Da'ih tu Sahih tidak dah Lemah atau terlalu lemah Yang sahihnya Baca bismillah Timbul soal Bolehkah kita baca doa ni? Boleh Tapi jangan sandar ke Inilah sunnah Sebab sanak dia terlalu lemah Nak baca, bacalah Sebagai yang ambil Kita nak baca doa Apa saja doa Boleh baca tapi bukanlah jadi satu acara ah tuan-tuan nak makan kat tangan belakang doa lah aco sambil kita tengok makanan orang hidang kita baca Allah barik lana fi ma razaqtana wa qina jadi boleh elok kita baca doa tapi nak kata inilah sunnah sukar sebab sanak dia daif ataupun daifun jiddan terlalu lemah tanda untuk belajar ada pun bismillah itu jelas Terdapat hadis-hadis yang sahih yang kata baca bismillah. Baik. Bab yang seterusnya dalam arak ni 190. Bab istihbab qawli sahibi taam li dhiyaf li dhayfanihi 'inda taqdimi at-ta'am kulu au ma fi ma'na. Bab elo anjuran agar tuan rumah mempersilakan tetamu menikmati hidangan. Nah, jadi bila kita sudah hidang semua, sahabat-sahabat semua, para tetamu dipersilakan makan. Elok kita kata. Ni kadang-kadang tua rumah dia senyap, dia tak kata apa. Tak? Suruh makan apa tidak? Pakai kelipah-kelipah. Kita nak makan apa tua rumah tak suruh. Tak suruh pun berasa nak makan dah. Jadi elok istihbab, maknanya sunat, elok benar, tua umur berkat bercakap. Tafadhalu. Silakan. Selaka. Orang Kelantan kata selake. Selake ringkasan daripada silakan. Ha kena belajar ni selake. Bahasa Malaysia kata silakan. Sedak Kelate ke sedak Malaysia? Ah, oh, tak usah molek, pokok dia. Selake. Suruh kena selake dipersilakan. I'lam kata Nawawi rahimahullahu taala I'lam ketahuilah Yustahabu li sahibi ta'am disunatkan dianjurkan bagi tuan rumah ketika menghidangkan makanan bagi tetamunya untuk mengucapkan dia kata bismillah hayya bismillah boleh ke mana makanan siap kan tuan-tuan semua bismillah mana nak makan dah dia baca bismillah ke au Kulu Sela-sela-sela makan nah, Boleh juga Au as-salah Apa pula salah pula ha, nah, Jadi As-salah Salat Apa dia masuk salat ni ha, nah, Tengok dalam nota dia menarik di bawah ni Dia kata Al-Imam Ibn Hajar Dalam kitabnya Hasyah al Hasyah Al-Idah di manasik mengatakan ada kesesuaian di antara isi surah ini daripada kenikmatan makan untuk menghilangkan lapar dan rasa aman daripada takut yang sesuai untuk menjaga keluarga yang akan ditinggalkan surah apa nak baca ni jadi dan apa ni Berkata Ibn Jauzi dalam kitab, kitab Al-Hizn Mengatakan membaca surah tersebut dapat memberikan keamanan Daripada segala sesuatu Perkara ini sudah sering diuji Ini mariman mana dia punya, dia punya nota kaki ni Nota kaki dia tu Tanda situ tak tanda tanya Dia nota kaki mariman mana tahu Nota kaki kita ni Nota kaki kita ni 183 Latu lapan kita dia kata mungkin menjadikan lapak ini sebagai lapak izin untuk makan lah kerana izin cukup dengan menghidangkan makanan kepada tetamu. Oleh kerana itu para tetamu boleh makan setelah makanan dihidangkan tanpa harus ada ucapan. Boleh juga. Sama seperti minum air, minum main, disediakan di jalan-jalan. Jadi uh, maknanya sebab tu Nawi kata elok-elok kita kata silakan tapi kalau tak kata boleh tak? Dia panggil kembali kepada uruf. Bila orang ada hakak hidangan, hidangan tersedia, waktu ni pun waktu jemputan je pun waktu makan. Jadi boleh ya kita makan bismillah. Ya. itu dia panggil kembali kepada uruf. Kembali kepada suasana setempat. Mana ada orang ni kalau dia dia dah hidang tu, kalau tuan rumah tak mari persela kan, boleh kita makan. Ya. Tapi kalau ada majlis, nanti dulu. Jangan duk buat lagi orang lain duk ceram duk ceramah awak duk itu huru-hara nama dia. Baiklah. Ini nota kaki dia ni kadang-kadang pelik. Nota kaki penterjemah. Nota kaki arak tak ada pun. Baiklah. Jadi sama ada kita kata bismillah kulu makan as-salah au atau yang semisal dengannya maknanya dia yang seumpama dengannya perkataan-perkataan berbagai ucapan yang diucapkan sebagai izin untuk mula makan jadi apa saja isyarat isyarat pun boleh contohnya makanan dah hidang ha Tua rumah tuan rumah tuan-tuan gini like kan mana boleh makan tak apa boleh dia kata apa saja apa saja ucapan atau isyarat ia menunjukkan tuan dia suruh makan kita pun bismillah hmm. sebagai izin untuk mula makan ucapan ini tidak wajib namun hanya dengan menghidangkan makanan kepada tetamu sudah cukup mewakili izin bagi mereka untuk makan tanpa perlu mengucapkan izin lagi secara lisan kerana dipanggil uruf uruf bila kita panggil orang kita sediakan makanan nak suruh orang makanlah tu ha hmm. Tengok ni. Berona ni dia punya dia punya penterjemah sebahagian rakan teman rapat. Pakoh. Tadi, Sebahagian ulama mazhab Syafi'i. Itu yang betul. Semua dalam buku ni kalau terjemah sebagai teman rapat kawan-kawan kawan-kawan tu semuanya dengan makna sebahagian ulama mazhab Syafi'i. Ingatlah istilah buat glossary dia panggil. Sebahagian ulama mazhab Syafi'i berpendapat wajib mengucapkan izin secara lisan. Ada juga orang kata tak tak boleh makan selagi tuan tak suruh. Lisan jangan makan. Wassawab. iman Imam Nawawi ini, ini penting dia Nawawi kata yang benar adalah pendapat yang pertama tak perlu izin. Kalau dah uruf kata orang oh, akak hidangan dan tak ada apa-apa majlis lagi, bismillah makan. Sedangkan hadis-hadis sahih yang menyebut tentang lapak izin dipahami sebagai sunat. Nah, kalau ada lapak suruh tu makna sunat. Ini uh, tanda pelajar ni. Biasanya kalau kita pergi pergi ke tempat kenduri besar-besar. Tak, -besar. nah, tempat kenduri besar-besar. Ada kalanya tuan rumah duduk tepi tepi pintu masuk. Nah, kalau di dewan, tuan rumah duduk tepi pintu. Ataupun duduk tepi khaimah. Dia bersalah dengan orang kata, oh ya pergi makan. Oh selamat-selamat, terima kasih mari. Dia tak kata bersuruh makan. Lepas kita pergi tempat bufet, boleh makan tak boleh makan. Sebab al-iznul urfi. Secara urufnya, sudah diizinkan tu. Kecuali tuai dia kata, mau mari apa? Ha, agak. agak Kita turut kereta lagi pergi Nurim. Tiba-tiba dia cakap begini, awak mari kenapa? Ha, bukan cah, ha, Jadi kita kena ingat kita ni dijemput ke tidak. Kalau tak jemput balik ya, awak. Mana lah kepada kita sunat elok tuan rumah. Le ni tak ada tuan rumah. Dia panggil DJ. Kenal DJ? DJ hok duduk cakap banyak waktu orang nak makan tu. Ha, ni susah satu penyakit kau ni. DJ ni kadang-kadang tak apa tak apa protokol sangat pada juga. Bercakap saja bercakap kuat pula tak selu lah sikit orang nak makan. Ha, Terima kasih tuan-tuan Karena selamat datang Dan dipersilakan masuk ha, Jadi bolehlah Elok lagi Tapi jangan pula kata tu Hak baju kuning tu Nampak kali yang ketiga Dah tambah tu ha. Ha, Dia pakai DJ ni Dipuk nama dia lagu tu tak ha, jangan, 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 malu kawan Di antara perkara yang tak elok Tuan rumah Suruh tambah Tak elok Tulis tu di antara perkara yang tidak elok, tuan rumah suruh tetamu tambah tambah. tambah tambah. Macamlah kita ni pelahak sangat. Betul. Oh. Nak suruh dia makan. Kalau nak suruh dia makan, awak angkat hidangan, tambah, nasi tambah pergi letak depan dia. Dia nak, dia nak, dia nak dia ambil. Dia tak nak, dia berhenti. Ni oh, tambah tambah saja tambah, tambah. Oi. tak tahu mana? Tambah pula, tambah pulak Jadi tadi tambah dan tambah pulak ni. Ayat pulak ni. Mak ha? balah tengah jalan ni. Nah, dah. Oh, tambah pula. Nah, jangan jangan. Dia adat dia kalau nak suruh orang tambah kita letak depan dia. Letak hidangan, letak nasi tambah, letak gula, tu. Nah, ni kalau dia nak dia ambil. Yang yang tak elok juga terlalu terlampau ni dia tambah nasi. Ambil nasi bau letak. jangan. Lo ni ramai orang orang panggil uh, diet ke dia panggil apa? Hak oh, jenis jaga makan ni. Tak boleh makan banyak mazhab kita ni dia panggil keto. Ha tak boleh makan nasi pula dah. Kita duk tambah puak dalam tu. Nasi bila tak dalam pinggir orang, bekas orang makan tak boleh ambil balik dah Makanlah kawan ni terpaksa lah. Kita jangan paksa orang makan dan jangan terlalu orang panggil over sangat. Nak suruh orang tambah letak je depan dia, dipersilakan. Dia nak dia ambil, dia tak nak dia tinggal. Senang. Allahuakbar. Jangan duduk main-main. Jangan duduk paksa orang suruh makan. Saya hormat kau ustaz, hormat ustaz pun berpada-pada lah. Hmm. Dia tu yang dia ada tak mau. Dia kok lah kenapa kita nak paksa dia makan lagi. Dia ada kesihatan dia macam-macam. Sekarang ni, apa ni. Kau dia panggil? Lebih timbangnya ni. Ha. Dua tahun lepas, orang nak pergi haji kena timbang tu Bukan timbang barang, timbang body awak. Lebih timbangnya, tak dia. Kalau nak kerba lebih timbangnya, good. Ha, lembu besar. Tak nak pergi haji lebih timbangan? No. Nak kata apa? Ha, tak boleh tambah ni. Kena selesa-sela makan. Ha. Baik. Kita berpindah kepada kepada tajuk lain pula. Ha, tajuk dia bagus. Dia anak rakyat banyak kali kebetulan tak? Semalam kita bincang simarul jannah bab apa? Bab makan juga. Ha, tapi malam ni kita kurangkan sikitlah sebab contoh semalam dah kuat lah Kembarkan ke dua tu. 191 Babu tasmiyati bab tasmiyati indal akli syurbi bab mengucap bismillah ketika hendak makan atau minum jangan lupa hak ni ni qala an-nawawi nawawi rahimahullah wa fi sahih al-bukhari wa muslim kami riwayatkan dalam sahih bukhari dan muslim daripada umar umar bin abi salamah siapa dia dia ni tulis anak anak tiri Nabi SAW. Nabi kahwin dengan Ummu Salamah, mak dia tu, dia Umar ni masih lagi kanak-kanak. Budak-budak lagi. Maka Nabi didik dia di rumah, dia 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 membesar, fi baitin nubuwah. Allah bahagia Umar. Dia besar di rumah, di bawah didikan Nabi SAW. Maka, Umar ni biasa macam budak-budak. Tengok hidangnya tu, ambil sana ambil sini. Nabi kata, Ya Ghulam, Sammillah Wakul biyaminika Wakul mimma yali nah, Tengok Nabi kita ajar Anak Ya gulam tu mana anak Baca bismillah Makan dengan tangan kanan Dan ambil makanan yang ada di pemu dulu Jangan duduk ranya sana Duduk kait sana kait sini jangan Atas nasi lah apa Kalau nasi idang Betul lah depan mudah daripada muda, budu Ngomong tu dulu kau tak boleh tukar gula-gula ya boleh. Kita tengok uruf lah juga. Orang tak mula nasi buat dengan budu selalu dah. Jadi kalau kata budu depan kita, oh, tepi kita ni gula ya ambil gula dulu. Nah, tidak kata Allah. Literal, literally, sangat itu. Oh, awak ni menyalahi sunnah ni budu dulu lah. naik darah lah kita main dengan masih budu ni. Yang pentingnya, hadis ni baca bismillah makan dengan tangan kanan dan kami riwayatkan dalam Sunani Abi Dawud dalam Sunani Abi Dawud dan At-Tirmizi daripada Aisyah radhiyallahu anha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam idza akala ahadukum falyazkur ismallahi alaih. jika kamu makan makanan maka hendaklah membaca bismillah jangan lupa baca bismillah fa inna siyan yazkurallaha ta'ala fi awwalihi Falyakul bismillah fi awalihi wa akhirihi Sekiranya dia lupa nak baca Eh, waktu kita nak makan tadi, happy sangat Pakar puak selalu, tak ada baca bismillah Berlaku atau tidak berlaku? Banyak kali kau begini Ajak kali kau makan, tak ada bismillah tak apa nak mengaku eh. Yalah Pasal apa jadi gini? Duk gurau kawan Buah lapar. Oh padam. Tiba-tiba sudah kena tiga suah hilang lapar tadi. Dah. Ah. Oh. Aku tak baca bismillah ni. Macam mana kita nak buat? Ni. Nabi kata, kalau terlupa kita baca bismillah, kata bismillah, bismillah. fi awwalihi wa, wa akhirihi dengan nama Allah aku makan makan ni daripada awal tadi sampai ke hujung apa jadi? Apa jadi kalau kita dah baca makan, baca kita separuh jalan baru makan? Apa yang terjadi kepada kawan kita nama dia syaitan? Nyanyi tak nyanyi dia? Nyanyi apa syaitan? apa Nama dia syaitan orang tak nyanyi. Baik. Hadis ini Al-Imam Tirmizi mengatakan hadisun hasanun sahih. Tulis kata muhakkik wahwa hasan ha, hadis ini hadis bismillah fi awwalihi wa akhirih kalau tak ingat bahasa kata katakan Melayu aku baca dengan bismillah dengan nama Allah dari awal sampai ke akhir jadi mutah saya ta'al fadhlatu hadis yang keserunya dalam bab ini hadis 625 kami riwayatkan dalam sahih muslim Daripada Jabir radhiyallahu anhu dia berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ah Jabir dengar Rasulullah bersabda. Idza dakhala ar-rajulu baitahu fa zakkara Allah ta'ala 'inda dukhulihi wa 'inda it'ami. Dengan dia. Apa? Apabila seseorang masuk rumah dia, kita nak masuk rumah, masuk pondok, masuk asrama, masuk apa saja rumah bilik kediaman kita, kita baca bismillah. Nak masuk dalam kereta baca bismillah. Baca bismillah. Ha. Ketika masuk rumah. Wa inda ta'amihi ketika nak makan. Kita nak makan kalau kita nak minum kita baca bismillah. Apa jadi dengan member? Dengar ni Nabi kata apa? Qala syaitan la mabita lakum wa la asha. Hmm, nayo we malam ni kita tidak ada tempat menginap dan tidak ada dinner makan malam tak ada. Hah. Siapa dia nak dinner dengan syaitan? Jangan baca bismillah. Bila kita masuk rumah baca bismillah, kita nak makan baca bismillah, syaitan duduk garu kepala, hmm, tak makan dalam malam ni, tak ada makanan kita. Tak ada mabit, tak ada tempat tidur malam ni sebab kita baca bismillah waktu nak masuk masuk rumah, masuk bilik. Baca tak baca? Kalau tak baca tu, nyedakat dia syaitan tidur malam tu. Kau oh, dia suruh tak bangun ha, Seh mari Kena seh Seh lah Tengok ni Wa iza Dakhala falam yazkudillah ta'ala inda dukhulihi Bila dia masuk rumah dia tak baca bismillah Bakal masuk tolok buka pintu Krak masuk Halo Halo kau bini dia Nah, oi, kalau ai kapur kak. Nah, ai oi, buka pintu, oi. Mak Mau ada jawab, apa mu dah? Hmm. Dia dua tiap mak ya, mu ngepak mu. Saya tanya apa? Oi, tumpan sakit kaki. Saya tanya kata apa? Adraktumul mabit best. Malam ni kita ada tempat tidur. Wa idza lam yazkurillaha ta'ala inda ta'amihi bila dia nak makan dia tak kata bismillah syaitan kata adraktumul mabita wal asha happy kita malam ni ada tempat tidur ada makan malam jadi siapa nak buat jamuan syaitan Mudah ya Jangan baca bismillah Maka dia makan sekali dengan syaitan Hadis ini uh, Rawahu muslim hadis sahih hmm. Hadis 626 Kami riwayatkan juga dalam sahih muslim Pada riwayat Anas Menceritakan tentang salah satu mu'jizat Apa dia mu'jizat? Oh mu'jizat Apa dia mu'jizat? perkara ajaib magic yang Allah Taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dia ada mukjizat. Mukjizat ni benda pelik, benda pelik di luar daripada kotak mikir manusia. Itu mana mukjizat? Jadi Nabi Allah Taala beri kepada Nabi mukjizat. Ha, dengar ni. Bila berlaku kes ni, mukjizat yang nampak Rasulullah ketika Rasulullah sallallahu diundang oleh Abu Talhah dan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni mak kepada Anas. Anas mak dia nama Ummu Sulaim. Untuk makan bersama. Jadi Abu Talha jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak mari makan rumah dia. Dia berkata dia kata apa? Summa qala nabi izan li asharah. Izan li asharah. Nabi sallallahu kata Abu Talha izinkan 10 orang sekali masuk untuk makan sebab apa sebab rumah mereka kecil rumah sahabat besar kecil macam pondok kita ni pondok orang tua-tua ni 10 orang boleh masuk kalau lebih daripada 10 orang tu bukan pondok tu tu nama dia istana Bogor ha nama banglo dah tu rumah-rumah ni 10 orang masuk nabi kata masuk 10 orang 10 orang mereka diizinkan untuk masuk bila sahabat ni masuk nabi kata apa kulu wasammullah taala makan dan baca bismillah jadi sahabat-sahabat pun makan baginda solat terus melakukannya sampai mencapai jumlah 80 orang tulis belajar tulis ini di antara mukjizat nabi sallallahu makan yang sedikit jadi jadi banyak. Makannya sikit jadi jadi banyak. Ha, jadi tengok. Abu Talha ajak Nabi dia ya pergi. Tapi Nabi suruh panggil 10 orang keluar masuk, 80 orang masuk. Biasanya hok mari gini ni, hok jemput test spontan ni ahli sufah. Ahli sufah ni orang pondok Madinah yang tak ada kerja. Kerja dianya, tunggu Nabi. Salah Nabi Nabi keluar nak solat dia duduk belakang. Nabi nak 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 kuliah dia duduk depan. Nabi ajak berjihad dia nombor satu angkat tangan. Dia panggil ahlu suffah ha ali suffah tengok dalam buku madinah tu ada cerita ali suffah baik hadis yang seterusnya 627 kami riwayatkan juga dalam sahih muslim daripada huzaifah tulis huzaifah ibnu al-yaman huzaifah ibnu ibnu man ibnu ibn al-yaman Radiyallahu anhu um, dia berkata, "Kunna idza hadarna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi Ah, dengar ni. Tulis ni anak-anak, tulis tepi kita ada makan bersama guru. Bersama dengan orang tua. Apa etika makan? Kata Huzaifah, apabila kami makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami tidak pernah meletakkan tangan kami mana mengambil makanan sampai Rasulullah SAW mula dan meletakkan tangan baginda untuk mengambil makanan. Ha, jadi kita tak akan mula dulu. Nabi mula dulu bismillah baru kita makan. Ni kita dak ni, kita duduk dengan ustaz kita ke dengan tuan guru kita ke, kita pergi puak dulu. Beradab ke tidak? Ha, tidak beradab lah gitu dia panggil. Kalau tok guru kata suruh makan tak apa. Tok kata, ha, semua anak-anak kita ni pelajar-pelajar, uh, tetamu semua makan." Dia suruh, "Makanlah tak apa. Tapi kalau kata kita nak puak dulu, lah, kita tunggu orang tua-tua dulu makan. Itu dia panggil adab etika. Suatu ketika, ada yang ada cerita. Ceritanya tajuk sini. Suatu ketika kami bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diundang makan bersama. Ada seorang anak perempuan budak kecil perempuan datang dengan terburu-buru dan meletakkan tangannya untuk mengambil makanan. Budak ni berlari pergi ke tempat tempat makannya nak ambil. Nabi tak mula lagi. Dia nak ambil makanan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus memegang tangannya. Nabi kita pegang tangan budak. Mek. kalau bahasa Kelantan mek lah. Dak, mek. Nabi tak tak boleh makan. Nabi apa, apa ni? Nabi kata pada Mula-mula tu budak mari. Kemudian dengar ni. Datang seorang pakcik badui. Arabi, mana orang badui orang kampung. Juga terburu-buru, meluru nak pergi makan. Nabi SAW pegang tangan pakcik pula. Pakcik, nanti dulu. Siapa dia dua orang ni? Kanak-kanak seorang, orang tua seorang ni. Siapa? Tengok hadis. Nabi pun bersabda, Inna syaitana yastahillu ta'am, Allah yazkurasmullahi alaihi. Syaitan Nak ambil kesempatan Nak makan makannya kita ni Dia hantar mari Dia tolak mari budak ni Dengan orang dengan badui tadi Supaya tak baca bismillah Makan Bila dua orang ni maka, tak baca bismillah makan Dia pun puak juga syaitan ha, Tengok ni Wa anna huja bihadil jariah Syaitan hantar mari budak perempuan ini liyastahilla biha supaya budak ni makan tanpa bismillah syaitan boleh tumpang dia. Fa tu sebab tu aku pegang tangan budak ni. Bukan nabi tak suka budak. Nabi pegang supaya syaitan tak makan makanan. Fajal Arabi mari pula orang badui ni. Pak cik badui pun sama perangai juga. Nak makan tak baca bismillah, syaitan nak tumpang dia. Fa tu dia, aku pegang tangan dia. Allahu akbar. Nabi bersumpah. Nabi kita bersumpah walazi nafsi bi yadi inna yadahu fi yadi ma'a yadihi ma subhanallah nabi kata sesungguhnya ha demi jiwaku berada di tangan Allah tangan syaitan berada di tanganku bersama dengan tangan kanak-kanak tadi dengan tangan Abu Barawi tadi maknanya tangan syaitan duduk sini pergi tangan budak ni nak gi ambil makan dia nabi pekak pergi atas dia nabi kata tiga tangan saudara tangan nabi tangan syaitan tangan budak kalau kita nampak lari kita. Allah Taala rahmat dia kepada kita, dia tak bagi nampak syaitan. Kalau tidak, berat kita. Puak puak makan tak baca bismillah syaitan duduk caku itu makan. Allahu akbar. Ha, ingat ni. Kemudian kemudian summa zakara smallah wa akala Nabi baca bismillah suruh orang semua baca bismillah baru nak makan jadi bila budak tadi baca bismillah Syaitan pun tak boleh makan. La asya'a. Syaitan kata tak ada lah makan malam kita malam ni. Uh, kecewa syaitan. Sekarang ni pelajar-pelajar kita ni. Nak jamu syaitan ke tak nak jamu? Uh, ini jamu syaitan yang tidak dosa besar. Yang petai tadi. Jamu syaitan dia panggil kau tadi? Mengaji hidup petai ni. Lepas asal ni. Kuliah Tafatul Apa nama jamu syaitan? Ha? Saka. Sa Menyaka? Menyaka. Tak tahu gapo sadi bau ngaji. Ha itu dia panggil khatu jamu syaitan tu. Uh, ambil buah, ambil berapa getok tengah-tengah pada atas kusu dekat pokok itu haram. Ha, haram kan kalau kalau takut pada syaitan boleh bawa pada diri, itu bahaya itu. Ya ni tidaklah haram tetapi kita memberi peluang untuk saya makan sekali kita. Tidak elok lah. Jangan beri peluang. Itu beza. Hadis 628. Kami riwayatkan dalam sunani Abi Dawud. An-Nasai. Daripada Umayyah. Daripada Umayyah bin Mahshi. Umayyah. Tulis apa ya? Umayyah bin Mahshi. Umayyah bin Mahshi seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah salah sedang duduk ha, Nabi kita duduk warajulun yakul seorang laki-laki sedang makan Nabi duduk tengok seorang laki-laki dia makan tanpa menyebut nama Allah dia tak baca Bismillah sehingga makannya tertinggal satu suapan eh Orang ni makan puak-puak makan nak no, habis satu suap lagi Tinggal suap lagi Qala Dia pun teringat Dia tak baca bismillah Dia baca bismillah Bismillah awalahu wa akhirahu Bismillah awalahu wa akhirahu Dengan nama Allah daripada awal aku makan tadi sampai ke akhir Apa jadi? Apa jadi? Fadahikan Nabi SAW Nabi pun ketawa, senyum Nabi Ha. Nabi kata apa? Mazal syaitan yakulu ma'hu. Saya tak duduk makan puak-puak sekali dengan dia tadi. Falam mazakar asmallah. Bila dia baca bismillah. Awal huwa akhirahu. Istakak ma'afir tadi. Mutah habis syaitan. Berawu keluar mutah. Sebab bila baca bismillah. Dia tak layak untuk makan. Maka dia temuntah syaitan. Ha. Tapi punya yang enak ke syaitan. Makan dulu, Pak Limon buat, setan pun buat, buat sekali, kita pun bismillah awal lalu, buat mutah setan. Ngenak lagu tu, nyetapah ada setan pun. Uh, jangan ngenak. Ya. Uh. Kalau kita nampak boleh kira, masalahnya dengan molek ni. Bila baca lagu tu, setan mutah, dia mutah mana? Dalam lebih bekah. Mereka nak makan mutah setan? Okay. Ha, baca awal lagi. <laughs> jangan duduk buang dengan setan. Hai dia kata kita nak gurau ya ustaz. Gurau ah, makan motor setel lah munyu. Wah, patuk rasa lain. Tadi rasa manis ni masih pula motor setel. Wei, apa? Jangan gurau ah, setel eh. Pakai makan bismillah dulu. Ha, jangan nak Oh, ada budak akan dia, dia mikir lagu ni ni, dia mikir. Hai. Ya mikir Ah, ha, kalau gini kita makan-makan, lepas tu setengah jalan kita baca bismillah awal. Mu setel muto. Dia tahu dia muto Dalam pinggir mu. Ah, ha, makan muto setel lah. Gelak perut awal-awal lah. Baik. Hadis ini tulis. Hadis 628 tadi. Uh, Soheh bishawahidhi. Mana hadis ini Hasan. Alhamdulillah. Baik. hadis ini dipahami bahawa Nabi SAW tidak mengetahui bahawa orang itu tidak mengucapkan bismillah Nabi tak tahu dia tak ucap bismillah kalau Nabi tahu Nabi bagi eh sambillah Nabi tak tahu kecuali ketika makanan yang hampir habis dekat nak habis baru Nabi tak apa eh dia ni tak bismillah ni ini kerana kalau baginda tahu sebelumnya pasti Nabi SAW tidak akan diam untuk mengarahkan sahabat tadi baca bismillah. Tapi Nabi tak tahu awal, dia tahu akhir dah. Kawan ni tak baca bismillah, saya tak ada pakai sekali dengan dia. Lepas tu baru Nabi nampak, Allahu akbar. Hmm. Baiklah. 629. 629. Kami riwayatkan dalam Sunan At-Tirmizi daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata, Rasulullah SAW makan bersama enam orang sahabat baginda. Nabi makan berapa orang? Sittatun fi sittatin min ashabi. Ni orang yang makan. Faja'a rabi fa'akalahu bilukmataini. Allahu Akbar. Datang seorang badui. Dia makan dua suap. Hmm. Apa dua suap? Maknanya ambil banyak. Oh. Maka Nabi kata amma innahu law samalaka faakum Dia kata kalau dia baca bismillah, tentu makan ini akan cukup bagi kamu semua. Tapi kalau baru dia tak baca bismillah, saya tak makan juga tak cukup makanan. Ha, nah, kerana itu para pelajar, para jemaah kita kena jaga benar-benar. Hadis ini tulis. Hadis ini hadis 629 uh, rawahu Tirmizi sanad dia sahih. Sanad dia sahih. Hadis 630 Ha, ini hadis ini masalah besar Masalah besar Tulis hadis Para muhakik Mengatakan hadis ini maudhu Hadis ini maudhu maknanya hadis palsu Imanawi tak sebut Siapa dia riwayat tak sebut maknanya kami riwayat daripada Jabir bahawa ada riwayat tak usah sebut daripada Nabi lah sebab hadis maudhu man nasiya <tuh> an ala ta'amihi fal yakra kul wallahu ahad iza fariqa siapa dia lupa baca bismillah pada makanannya hendaklah dia setelah selesai makan membaca kul wallahu ahad kul wallahu ahad baca jadi tulis hadis ini maudhu mana hadis ini palsu. Hmm. Sebab rawi dia nama Hamzah bin Abi Hamzah An-Nasibi wadda wadda ni seorang pereka hadis. Jadi hadis ini tak boleh pakailah. Yang pentingnya Yang nabi kita suruh baca hak sahih ada tadi bismillah awalahu wa akhirahu bismillah min awwalihi ila akhirih boleh. Ha, tapi yang ni tak payah. Baiklah. Qultu kata Nawawi rahimahullahu taala para ulama ajma'al ulama para ulama telah sepakat ijma' akan sunat membaca bismillah ketika hendak makan. Sunat. Kalau tak makan tidak berdosa tapi saya tak makan sekali. Apabila tidak melakukannya dengan sengaja lupa terpaksa atau tidak mampu melakukannya kerana sebab tentu kamu yang di tengah makan boleh melakukannya maka dianjurkan untuk melakukannya baca bismillah berdasarkan hadis di atas dan kita kata bismillah awwalahu wa akhirahu ingatlah mana kalau terlupa contohnya nampak kawan kita ni makan banyak sangat ni kuak kuak makan tak apa-apa dah mungkin bisik dia eh Membaca bismillah dak dia. Dia pun mikir, rasa macam dak. Ha, baca. Ajar dia bismillah awwalahu wa akhirahu. Saya tak apa buruk muta. Ha, tapi eloknya masa nak baca tu akak dulu pinggir tak lain takutnya muta saya, situ. Mutah saya tahu, tak situ. Muta saya tak apa. benda ghaibi dia panggil. Hmm. Baiklah. Satu, tulis. Masalah yang pertama sunat ijma ulama sunat baca bismillah masalah yang kedua kalau terlupa di awal baca di tengah masalah yang ketiga letak nombor tiga baru kita sedap tulis nombor tiga ya wa tasmiyatu fi ma'i wal labani wal asal baca bismillah ketika minum air minum susu minum madu dan semua jenis minuman sama hukumnya seperti bismillah pada makanan. Tadi kita bincang hadis tadi tentang makan kan. Nah, jadi Nawawi kata sama juga minuman pun baca bismillah. Ibu. Baca bismillah. Yang keempat ulama dari kalangan temera pak. Ah ha, mari pula temera pak. Apa dia maksud temera pak? ulama mazhab Syafi'i. Ha nah, dengar ingat molek. Tulis itu pakoh temera pak tulis ulama Syafi'i berpendapat disunatkan melapak bismillah dengan suara agar didengari oleh orang sebelah dan menjadi peringatan bagi orang lain untuk ikut mengucapnya. Jadi yani bila kita nak makan tak bolehlah melau. Nah, kita makan dekat dekat ha, bismillah. Ah, ha, orang sebelah pun kat dia dia pakai dah ni. Ah bismillah juga. Ha, nah, jadi sekurang-kurangnya kita we dengar kawan-kawan kita, kita, anak anak kita, anak-anak cucu makan sekali, kita baca bismillah biar bunyi. Jangan baca senyap. Bismillah. Tak tahu gapo. Lah, bismillah. Nah, kalau nak orang yo ya kali kuat sikit aja. Bismillah. Okey. Uh, yang kelima, tu deh. Masalah yang kelima dalam masalah makan Bismillah ni. Ada juga uh, ada ada perkara penting yang perlu diketahui tentang sifat Bismillah. Bismillah setakat mana kita nak baca dan ukuran kesahihannya keabsahan tu mana kesahihannya Perlu dipahami bahawa yang terbaik adalah mengucap lapak lengkap Bismillahirrahmanirrahim Namun Kalau dia baca Bismillah saja cukup Sebab Sebab Tengok tak Riwayat-riwayat yang kita baca ya kita baca. Nabi kata Bismillah Dia tak kata Bismillahirrahmanirrahim Nabi suruh baca Bismillah Kan itulah sebahagian ulama kata Cukup cakap bismillah saja. Sebab kita nak makan. Ar-Rahman Ar-Rahim itu kesiap belas. Nah, makan apa kesiap belas ni? Puak-puak. Ika pun dia cobek. Ayah pun dia kekoh. Nah. Nah, bismillah cukup. Tak sampai pada Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi Imam Nawawi memilih baca penuh dia. Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Pendapat ini ditegaskan oleh Imam Syafi'i pendapat mana uh, pendapat yang disebut tadi lah bismillah ikafa wa hasalati sunnah dan memadai cukup dah sunnah bismillah saja tu memadai dah cukup sunnah jadi pendapat ini diketegaskan oleh Imam Syafi'i saya juga menyebutkan pendapat ini daripada sekumpulan ulama dalam kitab at-tabaqat dalam biografi Imam Syafi'i Syafi'i kata nak bismillah saja ini juga sama dengan hukum menjawab salam Atau menjawab zikir orang yang bersin Yang boleh lakukan seorang saja untuk mewakili satu kumpulan Eh hey. Orang okay, mari kita duduk ramai-ramai Tiba-tiba ada orang yang bersalah itu Assalamualaikum Hak jawabnya Hak tepi jawab Waalaikumsalam Cukup Kalau tidak kak Ustaz kena jawab salah Mari sore pula Assalamualaikum Waalaikumsalam ah penak dia jawab tak ada nak cakap jawab salam kalau orang yang bersih sama juga kita duduk sebelah kita ni orang yang bersih Peng! dia kata alhamdulillah kita kata yarhamakallah jadi untuk orang dekat dia aja tak payah kalau nak semua boleh tapi kalau seorang beberapa orang jawab memadai kita kata alhamdulillah jadi bismillah itu masalah yang keenam dah tu dah enam wa yanbaghi an yusammi kulla wahidin minal akilin ha yang usami kullu wahid yang bagi dah tulis nombor tujuh yang bagi an yusami dan sepatutnya setiap orang baca bismillah diri bismillah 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 baik kita duduk makan stala ha? ha ni uh, tetapi kalau hanya seorang saja yang baca bismillah. Orang lain dengar ya, bismillah buat. Seorang yang baca. Jadi tak jadi. Ajza'a 'anil baqin, maka itu sudah cukup bagi orang lain. Sudah cukup bagi orang lain pun dia jadi lakat. Ha, Nas Syafi'i. jadi pendapat ini ditegaskan oleh Imam Syafi'i kata Nawawi saya juga menyebutkan pendapat ini daripada sekumpulan ulama dalam kitab tabaqat Tawakatu Syafi'iyah Dalam biografi Imam Syafi'i Ini juga sama dengan hukum menjawab salam Atau menjawab zikir orang bersin Yang boleh dilakukan oleh seorang saja Untuk mewakili satu kumpulan Tapi yang afdal yang terbaiknya Kita baca bismillah masing-masing Lebih-lebih lagi zaman kita hari ini Maka ikut pinggan sendiri ke ikut talam Pinggan masing-masing Jadi pinggan masing-masing bismillah masing-masing lah. Ha, kalau kata orang ramai-ramai ni Contoh kita duduk setalam. Nah, kita duduk satu ramai-ramai jadi sore baca. Orang lain dengar, itu madai. Tapi kalau sore-sore pinggir, setiap orang kena baca barulah cukup. Alhamdulillah. Tamaklah kita bab bacaan sebelum makan, ketika makan dan sesudah makan. Mudah-mudahan Allah Taala anugerahkan kita sentiasa beramal dengan sunnah ini di mana saja kita berada insyaallah dari sekarang sampai ke sampai ke mati nah jangan lupa lah baca bismillah sentiasa insyaallah kita akan sambung siri akan datang besok tulis nombor 4 <Syukur> bab la ya'ibu at'am wasyarab bab jangan mengaibkan makanan dan minuman insyaallah dalam siri akan datang Subhanaka Allahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin